Kat trek lelaki remaja kebangsaan Ahmad Daniel Masri terlepas pingat emas bagi acara 1 km ujian masa selepas dipintas pembentang Thailand dengan perbezaan hanya 3 saat. Pingat emas dimenangi juara Asia Wachirawit Asin Kam Wong. Emas akan berpihak kepada Amar selepas mempamerkan kayut amat memuaskan untuk mencatat kepentasan 1 minit 03.375 saat. Namun catatan masa itu dipintas Wachirawit dengan hanya dipisahkan 0.338 saat.